Menteri Kesihatan Kari Jamaluddin berpandangan keadaan kesihatan awam di negara ini yang terjejas akibat pandemik COVID-19 perlu distabilkan terlebih dahulu sebelum pilihan raya umum ke-15 diadakan. Jelasnya, walaupun negara telah masuk ke fasa peralihan ke endemik, tidak bermaksud pandemik telah tamat dan semua pihak masih perlu berhati-hati memandangkan PRU15 melibatkan orang ramai. Dari sudut kesihatan awam lah, saya nampak boleh kita tunggu dulu sehingga keadaan bertambah stabil. Keadaan dah stabil, tapi dia bertambah stabil. Dan jangan kita mengundang benda yang tak perlu kita adakan kerana semata-mata kita nampak ada peluang politik. Yang lebih penting adalah kesihatan awam dan pemulihan negara. Kita nak pulihkan negara, baru nak buka sempadan, baru nak start. Saya rasa bagilah peluang sedikit untuk keadaan bertambah stabil. Sementara itu, Khairi berkata perbincangan dengan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR perlu diadakan bagi mencari mekanisme terbaik kepada cadangan membenarkan pesakit COVID-19 mengundi pada pilihan raya. Beliau berkata sememangnya rakyat Malaysia berhak menunaikan tanggungjawab sebagai mendaftar pemilih, namun disebabkan negara masih dilanda pandemik, mekanisme yang selamat bagi membolehkan pesakit COVID-19 mengundi tanpa memudaratkan kesihatan awam perlu difikirkan. Beliau menyatakan demikian selepas program khidmat komuniti Anjuran Persatuan Pembantu Perubatan Malaysia di Senawang, Negeri Sembilan.